A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengacara majlis yang dihormati, kepada Tuan Imam, kepada semua ahli jawatan kuasa Surau Al-Ikhwan, ya, Taman Samudra, dan seterusnya kepada para jemaah muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Apa khabar tuan-tuan dan sihat? Sihat ya? Alhamdulillah. Lama kita tak berjumpa ya. Saya sedikit kurang sihat hari ini ya. Kalau tuan-tuan perasan, jalan pun tak berapa. Ya, biasalah orang muda-muda dah ada penyakit. Ya? Tapi bila melihat wajah-wajah tuan-tuan dan puan-puan ahli jemaah, ya Allah, masya-Allah. Saya rasa seronok eh. Rasa seronok. Ini terapi untuk saya sebenarnya. Hilang rasa sakit. Ya, mudah-mudahan pertemuan kita ini ya diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah mudah-mudahan. Amin. Seterusnya tuan-tuan, sama-samalah ya kita merafakkan kesyukuran kepada Allah sebenarnya. Ya, diberikan kita ruang dan peluang pada malam ini untuk sama-sama bertemu ya. Alhamdulillah masjid kita dah boleh ya berfungsi kembali ya. Kita dah boleh solat berjamaah ya, ramai-ramai ya. Solat Jumaat pun dah boleh ya. Sekarang ni nikah pun dah boleh dah di masjid-masjid ya, dan juga di surau solat Jumaat ya. Jadi alhamdulillah satu peluang yang baik pada kita. Jadi peluang yang ada ni saya nak ingatkan diri saya dan tuan-tuan dan puan-puan, kita gunakanlah dengan sebaik yang mungkin ya. Maknanya SOP nak kena jaga, penjarakan ya, pelitup muka dan hand sanitizer dan sebagainya, kita nak kena jagalah, insya-Allah mudah-mudahan. Baik tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, pada malam ini kita akan sambung kembali pengajian kita pada yang lalu ya, yang mana pada pertemuan yang terakhir kita membincangkan tajuk berkenaan dengan perempuan yang haram dikahwini. Ya, perempuan yang haram dikahwini. Dia ada beberapa kategori perempuan yang haram dikahwini. Tidak semua perempuan yang ada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini yang kita suka ya, kita boleh kahwini. Ya, jadi kita nak kenal pasti macam mana perempuan-perempuan yang tidak boleh dikahwini dalam Islam ya. Kadang-kadang kita suka kepada seseorang ya, tetapi disebabkan ada hukum hakam yang telah ditetapkan, kita tak boleh berkahwin dengan dia. Jadi ini nak kena tahu sebelum kita melangsungkan perkahwinan ataupun kita mengahwinkan anak kita ya, anak buah kita, adik-beradik kita, keluarga kita dan sebagainya. Ini ilmu kita nak kena tahu ya. Jadi yang mana yang dah tahu alhamdulillah, mana yang belum tahu ini satu ilmu yang baru ya. Baik. Pada pertemuan yang lalu ya, saya dah menghuraikan ya, perkahwinan ya, perempuan yang haram dikahwini ini dia ada dua jenis. Yang pertama disebut dalam kitab ya, haram selama-lamanya. Abadan abada memang tak boleh kahwin. Ya, haram selama-lamanya. Sampai bila-bila tak boleh. Yang kedua dipanggil haram untuk sementara waktu. Ya, dipanggil muaqqat. Ya, muhram muaqqat. Yang ini sementara waktu je. Disebabkan sesuatu yang wujud di situ, penghalang antara kita dengan dia, kita tak boleh kahwin. Tetapi bila penghalang tu hilang, baru kita boleh kahwin dengan perempuan tersebut. Jadi maknanya sementara kita tak boleh kahwin, ya, selepas hilangnya halangan tu baru kita boleh kahwin ya. Jadi ada dua jenis. Jadi yang pertama, sebab pengharaman selama-lamanya itu saya dah huraikan ya, dia ada tiga. Yang pertama disebabkan hubungan keturunan nasab. Ya, keturunan nasab tak boleh kahwin selama-lamanya. Yang kedua disebabkan hubungan perkahwinan.
Macam mana dikatakan hubungan perkahwinan tu nanti kita akan huraikan, ya. Ini pun tak boleh kahwin selama-lamanya. Yang ketiganya disebabkan penyusuan. Ini mungkin tuan-tuan pernah dengar, biasa dengar, ya. Susuan. Disebabkan susuan, memang tak boleh kahwin selama-lamanya. Ya. Baik. Haram kerana hubungan keturunan. Ini saya dah jelaskan, ya. Saya ulang sikit, ya, supaya kita boleh ingat, ya. Haram kerana hubungan keturunan. Yang pertama, dia ada 7 golongan. Yang pertama iaitu ibu, nenek, ya, sama ada nenek sebelah ibu ataupun nenek sebelah bapa, ya, tak boleh kahwin. Ya, ini kita fahamlah. Ya, saya rasa mana-mana orang pun faham, ya, sebab ibu kita, ya, kita tak boleh kahwin. Jangan pula kita syok kat ibu kita. Tak boleh, ya. Tak boleh. Ya. Jangan pula kita syok kat nenek kita. Tak boleh, ya. Ini tak boleh. Ya. Tapi tuan-tuan dan puan-puan percaya tak? Ya, ketika saya dulu berada di unit penguatkuasaan JAIS, ya. Saya pernah duduk di unit penguatkuasaan JAIS, dapat aduan, tapi aduan ni pun aduan bertulislah. Ya. Yang mengadu bahawa anak dan ibu ada hubungan sejenis. Wah, ya. Macam mana pula benda ni boleh berlaku? Ini tak sepatutnya berlaku lah. Ya, sebab ibu itu adalah usul kita. Ya, kita keluar daripada perut dia, itulah ibu kita, dan sepatutnya benda-benda ini tidak berlaku. Baik. Kedua, anak perempuan. Anak perempuan, cucu perempuan, ya, sama ada daripada, ya, anak lelaki kita ataupun anak perempuan kita, anak dia tu cucu kita lah. Maka kita tak boleh berkahwin dengan dia, ya. Ini dipanggil furuq. Furuq ni pecahan daripada kita ke bawah. Ya, keturunan kita. Ini tak boleh sampai bila-bila, tuan-tuan, ya. Ya, jangan sampai bila-bila pun tak boleh, ya. Yang ketiga, adik-beradik perempuan seibu sebapa. Maknanya adik-beradik kita lah, kakak kita ke, adik perempuan kita ke, yang seibu sebapa tak boleh kahwin. Atau sebapa, atau seibu, yang mana ada pertalian darah dengan kita. Ya, maknanya adik-beradik kita yang perempuan seibu sebapa tak boleh kahwin. Kemudian kalau bapa kita ada kahwin lain, kan, dia ada anak perempuan, maknanya adik-beradik perempuan sebapa pun tak boleh kahwin. Ataupun mak kita dah bercerai, ataupun bapa kita meninggal, dia kahwin lain, dapat pula anak perempuan, itu adik-beradik perempuan seibu pun tak boleh kahwin, ya. Ini kita faham. Anak perempuan kepada adik-beradik lelaki yang seibu sebapa atau sebapa atau seibu. Maknanya apa, tuan-tuan? Bahasanya payah sikit nak faham, ya. Sebab dalam kitab memang macam ni, ya. Maknanya anak saudara perempuan, ya, anak perempuan kepada adik-beradik lelaki. Maknanya dia nak sebut kalau kita ada adik-beradik lelaki dan dia ada anak perempuan, ya, tak boleh kahwin. Itu anak saudara kita, sama ada seibu sebapa, sebapa ataupun seibu dengan dia, tak boleh. Itu kira anak saudara perempuan kita, tak boleh kahwin. Yang kelima, dia kata anak perempuan kepada adik-beradik perempuan yang seibu sebapa atau seibu. Ya, tadi dia sebut adik-beradik lelaki kita. Ni kalau kita ada adik-beradik perempuan dan dia ada anak perempuan pun kita tak boleh kahwin, sebab tarafnya adalah anak saudara. Ya, sama ada kita dengan dia seibu sebapa ataupun seibu ataupun sebapa. Ini kita faham, ya. Yang keenam, dia kata apa? Ibu saudara sebelah bapa, iaitu adik-beradik perempuan kepada bapa. Makcik kita lah. Ya, bapa kita punya adik-beradik perempuan. Ya, itu pun kita tak boleh kahwin sebab dia tarafnya adalah makcik. Ibu saudara sebelah ibu, iaitu adik-beradik perempuan ibu. Maknanya belah mak pula. Tadi dia cerita belah bapa. Ini belah mak pula. Adik-beradik perempuan mak pun kita tak boleh kahwin sebab itu adalah adik-beradik ibu kita. Ini kita faham. Maknanya pakcik tak boleh kahwin, makcik tak boleh kahwin, ya, anak saudara tak boleh kahwin, ya, sampailah ke bawah. Begitu juga dengan adik-beradik kita, ya, kita tak boleh kahwin. Ibu kita, nenek kita pun kita tak boleh kahwin. Baik, ya. Jika akad berlaku dengan salah seorang daripada golongan ini, akadnya adalah terbatal.
Ya, kalau dia kahwin juga, maknanya akad itu terbatal. Ya, sebab dia mengahwini perempuan yang haram dikahwini selama-lamanya. Baik. Baik, tuan-tuannya, malam ni kita nak sambung. Yang itu saya ulang kaji. Ya, supaya tuan-tuan ingat balik, ya. Okey. Malam ni kita nak sambung, dia kata haram kerana perkahwinan. Bagaimana perempuan itu haram dikahwini disebabkan berlakunya perkahwinan. Ha. Kalau tadi itu disebabkan keturunan, nasab. Ya, orang kata darah daging. Ada keturunan nasab kita. Tapi ini tak ada nasab. Tapi disebabkan perkahwinan, perempuan tu kita tak boleh kahwin. Ha. Apa yang dimaksudkan dalam kitab ini? Baik. Yang pertama dia kata, isteri kepada bapa. Isteri kepada bapa, bukan mak kita. Bukan. Dia nak sebut sini, isteri kepada bapa itu iaitu ibu tiri. Ya, stepmother. Ibu tiri, maknanya bapa kita ada kahwin perempuan lain. Bukan mak kita, perempuan lain. Jadi maknanya itu ibu tiri kita. Ya, disebabkan bapa kita kahwin dengan dia, ya, maka kita tak boleh berkahwin dengan dia. Walaupun bapa kita dah meninggal ataupun bapa kita ceraikan dia, kita tak boleh kahwin selama-lamanya. Ha, ya. Zaman Arab Jahiliyah dulu, tuan-tuan. Ya, zaman Arab Jahiliyah dulu sebelum datang Islam. Kalau seseorang bapa tu meninggal, anak boleh mewarisi harta pusaka bapa dan juga isteri-isteri bapa. Ha, eh. Dia boleh mewarisi harta bapa dan juga isteri-isteri bapa. Tapi bila Islam datang, ya, benda ni dah tak boleh, dia tak boleh. Ya, maknanya isteri-isteri bapa kita tak boleh kahwin, ya. Begitu juga dengan isteri-isteri datuk. Ha, ya, isteri-isteri datuk pun tak boleh kahwin. Ya. Dengan nenek pun tak boleh. Ini kan pula isteri-isteri datuk. Maknanya datuk kita mungkin ada kahwin banyak. Ya, bila datuk dah meninggal ataupun datuk menceraikan isterinya, ya, tengok pula isteri datuk yang nombor 4 tu muda je, ya, lagi muda daripada kita. Minat pula, syok pula, tak boleh, tuan-tuan. Ya, sebab dia dah jadi pangkat nenek kita. Disebabkan datuk kita berkahwin dengan dia, ya, maka kita tak boleh kahwin dengan perempuan itu selama-lamanya. Ini yang pertama. Ini yang dikatakan disebabkan perkahwinan, maka kita tak boleh kahwin. Kita tak ada hubungan darah pun. Ini tak ada hubungan darah pun, tapi disebabkan adanya ikatan perkahwinan, maka perempuan itu tidak boleh dikahwini, ya. Baik. Yang kedua, dia kata di sini, isteri kepada anak. Senang faham menantu. Ya, senang faham menantu. Ya. Isteri cucu lelaki sebelah anak lelaki dan isteri cucu lelaki sebelah anak perempuan. Ya. Menantu pun kita tak boleh kahwin. Cucu, kita panggil apa? Cucu menantu. Ya. Macam mana bahasa Melayunya, ya? Okey, menantu tu maknanya anak kita berkahwin dengan perempuan ni jadi menantu kita, kan? Kalau anak kita bercerai ataupun anak kita meninggal, kita tak boleh kahwin dengan dia. Sebab apa? Sebab dia dah jadi menantu kita. Disebabkan hubungan perkahwinan tadi. Begitu juga dengan cucu. Kalau kita ada cucu, ya, sama ada daripada anak sebelah lelaki kita ataupun anak sebelah perempuan kita, ya, anak dia berkahwin jadi menantu cucu. Betul tak? Ha, ya. Menantu cucu. Itu pun kita tak boleh kahwin. Maknanya kalau cucu kita bercerai dengan dia ataupun cucu kita meninggal, perempuan itu kita tak boleh kahwin. Sampai bila-bila. Sebab ini adalah, ya, haram selama-lamanya. Ya, sebabkan perkahwinan itu tadi. Ya, jangan kita kesian. Kesian tengok kat menantu aku ni. Muda-muda dah jadi janda. Eh? Ha, ya. Aku pun tengok gayanya macam suka pula. Eh? Ha, ya. Kalau anak aku dah tak ada, aku pun boleh jadi ganti. Ya, jangan, tuan-tuan. Ya? Jangan cari pasal. Ya? Ha, kita nak kena faham hukum. Ya, kita nak kena faham hukum. Kita tak boleh kahwin dengan dia. Disebabkan perkahwinan itu tadi. Ya? Baik.
Yang ketiga, dia kata di sini, ibu mertua. Ibu mertuaku. Ha, cerita Pi Ramli. Ibu mertua. Ya? Maknanya kalau kita dah berkahwin dengan anak dia, kan? Kalau kita bercerai dengan anaknya, kita mentalak, kita menceraikan anak dia ataupun anaknya meninggal, kita tak boleh kahwin dengan emaknya. Tak boleh, eh? Ha. Ya? Kahwin-kahwin dengan anak, tengok alamak, mak lagi best lah, nampak gaya macam lagi hebat. Dia nak kahwin dengan mak, ha, tak boleh. Ya? Baik, dia kata di sini ketiga-tiga, ya. Ketiga-tiga golongan yang disebut di atas, ya. Tiga golongan. Yang pertama tadi dia kata apa tuan-tuan? Isteri bapa ataupun isteri datuk. Yang kedua dia kata menantu, ya, menantu ataupun cucu menantu ataupun ibu mertua. Tiga golongan ni dulu, ya, disebut. Ketiga-tiga golongan yang disebut di atas haram dikahwini sebaik sahaja berlangsungnya akad nikah. Berlangsung dia akad nikah, haram dikahwini, sama ada berlaku persetubuhan selepas akad ataupun tidak. Ya? Ha. Bapa kita kahwin lain. Berlaku akad. Tapi tak sempat bersetubuh, dia ceraikan perempuan tu. Pun tak boleh juga. Ya? Kalau dah bersetubuh lagilah tak boleh. Walaupun tak bersetubuh, dia kata di sini, tak boleh. Ya? Begitu juga dengan menantu. Anak kita kahwin dengan seorang perempuan. Ya? Bila berlangsung dia akad, terus tak boleh kahwin dah kita dengan dia. Ya? Sama ada berlaku persetubuhan ataupun tak berlaku persetubuhan, tak boleh kahwin. Ha, ini kita nak kena faham. Jadi jangan kita ingat, "Oi, menantu, bekas menantu aku tu janda berhias." Eh? Janda berhias, bang. Eh, ni kalau try-try ni boleh dapat kot. Jangan pandai-pandai. Jangan dengar dia nak pasang niat, ya. Tak boleh. Disebut di sini sama ada berlaku persetubuhan ataupun tidak, dah automatik haram. Ya. Begitu juga dengan ibu mertua. Kita kahwin dengan isteri kita, ya, tak sempat nak setubuh, ya, sama ada dia meninggal ataupun dia kita ceraikan dia, kita nak cerai mak dia pula. Tak boleh. Ya, maknanya memang tidak boleh disebabkan perkahwinan tu tadi, ya. Baik. Sekiranya akad nikah dengan salah seorang daripada golongan tersebut dilangsungkan, akadnya terbatal. Ya, kalau dia nikah juga, maknanya nikah tu memang batal. Ya, terbatal. Maknanya nikahnya tidak sah. Sebab apa? Sebab dia berkahwin dengan perempuan yang haram dikahwini selama-lamanya. Baik. Ada satu lagi, nombor empat. Nombor empat ni dia lain macam sikit. Ya, tadi saya dah sebut tiga, kan? Tiga ini sama ada berlaku persetubuhan ataupun tidak, automatik tak boleh. Asal akad nikah sempurna, automatik tak boleh, ya. Okey. Yang nombor empat ni dia lain sikit. Anak perempuan kepada isteri, yakni anak tiri. Maknanya kalau kita berkahwin dengan perempuan janda yang ada anak, maknanya anak tu adalah anak tiri. Betul, ya? Baik. Anak tersebut diharamkan berkahwin dengan bapa tiri selepas bapa tiri bersetubuh dengan ibunya. Ya, faham, ya? Maknanya kalau kita kahwin dengan mak dia, ya, dan berlaku persetubuhan, ya, maknanya anak dia tu haram bagi kita selama-lamanya. Tak boleh. Ya, ha, jangan pandai-pandai pula kita kata, "Uish, anak lagi syok lah daripada mak ni." Cuba try anak pula. Ha, jangan. Ya, tak boleh. Ya, jangan nak memadukan ibu dan anak. Tak boleh. Hukumnya haram, ya. Tapi kalau dia berkahwin dengan akad nikah dengan mak, tak sempat berlaku persetubuhan, diceraikan maknya itu, kemudian dia kahwin pula dengan anak, itu tak apa. Sebab nombor empat ni dia tak sama dengan yang tiga tadi. Yang tiga tadi sama ada berlaku persetubuhan atau tidak, automatik tidak. Tapi yang nombor empat ni, kalau dia kahwin dengan mak,
ya, dah kalau disetubuh mak dia, maknanya tak boleh dah kahwin dengan anak. Tapi kalau belum setubuh lagi, ya, dia bercerai, minat pula ke anak, silakan, tak ada masalah. Ya. Ya, sebab ada dalilnya di sini, dia kata, dan anak-anak tiri yang dalam pemeliharaan kamu dari isteri-isteri yang telah kamu campuri, disetubuhi, tetapi kamu, kalau kamu belum mencampuri mereka, ya, dan kamu telah menceraikan mereka, maka tiadalah salah, ya, kamu berkahwin dengan anak tiri kamu, ya. Surah An-Nisa ayat 23. Baik, tuan-tuan, ya, faham, ya? Itu yang dikatakan haram sebab perkahwinan. Tadi haram disebabkan keturunan, yang kedua haram disebabkan perkahwinan, dan yang ketiga kita tengok haram kerana susuan. Susuan ni pun banyak cerita dia, eh. Baik. Dia kata kat sini terdapat 7 golongan wanita yang diharamkan berkahwin kerana susuan. Ya, sebelum tu kita nak tahu juga saudara susuan macam mana yang dikatakan dengan susuan yang membolehkan seseorang itu menjadi saudara susuan, ya. Kalau kita merujuk kepada mazhab Imam Asy-Syafi'i, ya, Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahawa, ya, nak jadi anak susuan ini mestilah bayi yang berusia 2 tahun ke bawah. Ya, yang pertamanya bayi yang berusia 2 tahun ke bawah. Dan yang kedua syaratnya mestilah 5 kali kenyang. Susuan tu 5 kali kenyang. Ya, macam mana dikatakan kenyang? Ha, ini orang perempuan kita tahulah. Ya, ibu-ibu yang biasa menyusukan anak dia tahu. Ya, bila dah menyusu tu, dia dah nyot-nyot-nyot-nyot. Ya, dia berhenti sekejap, dia nyot-nyot-nyot lagi, ha, maknanya belum kenyang. Ya, dia nyot-nyot-nyot lagi, kadang-kadang dia berhenti sekejap. Terus dia nyot-nyot-nyot lagi sampailah dia dah tak nyot-nyot, ya. Sampai dia dah kita apa cuit-cuit pun macam dia dah tak nak, ah, itu dah dikatakan kenyang lah, ya. Lepas tu dia tidur dengan lena, itu kenyang lah, ya. Syaratnya 5 kali kenyang. Kalau cukup syarat itu, jadilah dia anak susuan, ya. Jadi orang tanya, ustaz, kita ni yang dah dewasa ni kalau menyusu jadi ke anak susuan? jangan pandai-pandai tuan-tuan, ya. Tak jadi, tak maunya, ya. Dah tua bangka macam kita ni tak ada jadi anak susuan, ya. Dan orang kata kalau macam tu jadi suami susuan lah. Ya, pandai-pandai pula ada istilah suami susuan, masya-Allah, ya, tuan-tuan. Baik, baik, kita tengok balik, ya. 7 golongan wanita yang diharamkan berkahwin kerana susuan. Yang pertama, ibu susuan. Of course lah, kalau kita menyusu dengan ibu susuan, dia dah jadi ibu kita. Ibarat memang jadi ibu kita. Apa yang haram bagi dia dengan kita, semua sama. Maknanya kita tak boleh kahwin dengan dia. Dia pun tak boleh kahwin dengan kita. Ya? Ha, ni. Turut diharamkan ialah ibu kepada ibu nenek susuan. Bukan ibu susuan saja, nenek susuan pun tak boleh. Ya? Jangan kita sangka setakat ibu susuan je, ustaz. Tak. Nenek maknanya ibu kepada ibu susuan kita pun tak boleh. Ha, ya, maknanya daripada ibu kita, nenek sampai ke atas, tak boleh. Nenek kepada ibu susuan sebelah ibu dan nenek kepada ibu susuan sebelah bapa pun tak boleh. Ya. Ibu susuan kita dia ada bapa, kan? Nenek belah bapa, nenek belah mak dia, tak boleh. Ya? Adik ke bawah? Adik beradik ibu susuan? Atau tak ada masalah? Itu tak ada masalah sebab tak ada. Nanti kita tengok sini. Eh? Maknanya yang tak disebut 7 tu semua boleh. Eh? Nanti dulu tuan-tuan. Saya pun tak banyak nak jawab. Kita tengok dulu. Sebab dia sebut 7 golongan ni, dia pelik sikit, eh. Kita tengok dulu. Mana yang tak ada dengan 7 ni, maknanya boleh. Ha, ya, saya tarik balik. Kita tengok dulu. Ha. Kadang-kadang nak menjawab ni pun kena tengok juga. Ya, kita tengok, ya. Saya rasa kalau adik beradik ibu susuan, kan, pun tak boleh. Sebab dia jadi makcik. Ya?
Ha, dia tak boleh jadi makcik. Saya tarik balik eh. Nanti kita tengok. Okey. Yang pertama tadi dia kata ibu susuan ataupun ke atas nenek. Sama ada nenek sebelah bapak, nenek sebelah mak. Okey. Ha, ni dia. Adik beradik perempuan susuan. Ha, ni lain pula. Adik beradik perempuan susuan. Iaitu perempuan yang menyusu dengan ibu kamu atau kamu menyusu dengan ibunya atau kamu dan dia menyusu dengan perempuan yang sama. Faham eh? Maknanya kita dengan dia adik-beradik susuan. Sama ada dia menyusu dengan mak kita ataupun kita menyusu dengan mak dia ataupun kita dan dia menyusu dengan perempuan yang sama. Ha, nampak? Ya, maknanya dia dan kita adalah adik-beradik susuan. Tak boleh kahwin. Ha, ya. Jadi ini tuan-tuan ya. Ada satu fenomena yang kadang-kadang berlaku ya. Ibu-ibu yang dulu-dululah, ibu-ibu kita dulu-dulu. Kadang-kadang bila balik ke kampung ya, masing-masing bawa anak menyusu kan. Ha, bila kadang-kadang kita ni adik-beradik, kadang-kadang yang ini ibunya susu tak cukup ya, yang ini terlebih pula kan, kadang-kadang dia kongsi-kongsi. Mamailah aku susulah anak kau. Ya, aku punya susu tak cukuplah, susukan anak aku. Ha, dia pusing-pusing. Ha, itu nak kena hati-hati. Kadang-kadang kita anggap benda tu simple. Ya, alah bagi susu je ustaz. Ya betul bagi susu, tapi kalau cukup 5 kali kenyang dah jadi anak susuan. Ya, sedangkan kadang-kadang sepupu sepapat boleh kahwin. Tapi disebabkan susuan kadang-kadang tak boleh kahwin. Ha, benda tu nak kena hati-hati dan kena ingat-ingat balik ibu-ibu ya. Kalau benda ni pernah berlaku kena ingat-ingat balik. Sebab kita tak mau, sebab kalau betul-betul jadi anak susuan di antara mereka itu, mereka tak boleh kahwin sebenarnya. Ya. Ya. Susu pam sama. Sama, sebab asalnya adalah daripada susu badan. Ha, itu sebab dulu ada cadangan nak buat bank susu, ingat tak? Kan? Ha, bank susu kita tak setuju. Sebab bila buat bank susu, kita tak tahu susu siapa. Ha, tak tahu susu siapa. Bila dia bahagi kepada semua bayi-bayi, dah jadi nanti bayi susuan. Kita pun tak tahu. Ha, sebab dulu ada cadangan nak wujudkan bank susu, tapi kita Malaysia tak setuju. Sebab dia melibatkan hukum. Masalah nanti akan timbul kan? Baik, saya laju sikit ya masa kita singkat. Okey, dia ada ulasan kat sini. Apabila perempuan tersebut menyusu dengan ibu kamu, ya perempuan tu menyusu dengan ibu kita, dia menjadi haram kepadamu dan kepada semua adik-beradikmu. Kalau perempuan tu menyusu dengan mak kita, maka dia haram berkahwin dengan kita dan juga semua adik-beradik kita. Yang lelaki lah. Eh, tak boleh. Tetapi, kamu boleh berkahwin dengan adik-beradik perempuannya yang lain. Ha, eh? Adik-beradik perempuan. Maksudnya contoh, perempuan ni dia ada 2-3 orang adik-beradik perempuan. Tapi yang menyusu dengan mak kita dia seorang aja. Jadi maknanya dia dah jadi adik-beradik kita. Kita tak boleh kahwin. Ya? Yeah? Tapi adik-beradik dia yang lain yang tak menyusu dengan mak kita, kita boleh kahwin. Sebab dia bukan saudari susuan. Faham eh? Ha, yang ini je tak boleh. Ha, mak kata, tak boleh. Yang itu tak boleh. Sebab itu mak nyusukan dulu. Kalau kau nak pilih yang lain tu. Ha, itu ada tu. Lebih kurang je. Yeah? Ha, lebih kurang je. Sama je rupa. Eh? Ha, tapi minat yang itu juga mak. Tak boleh. Ha, kena bertegas sikit. Yeah? Sebab hukumnya haram. Kau dah jadi adik-beradik dengan dia dah. Ha, kau dulu menyusu. Sebelah sini sana. Sebelah sini dia. Sebelah sini kau. Yeah? Sama-sama menyusu. Ya? Tak boleh. Yeah? Baik. Jika kamu menyusu dengan ibu perempuan tersebut, ah, kita pula menyusu dengan mak dia, kamu diharamkan berkahwin dengannya dengan semua adik-beradik perempuannya. Kita pula tak boleh kahwin dengan dia dan semua adik-beradik dia tadi. Ya? Tetapi
dia dan adik beradik perempuannya boleh berkahwin dengan adik beradik lelaki kamu. Faham tak? Ya, kita yang menyusu dengan mak dia. Ya, jadi kita tak boleh kahwin dengan dia dengan adik beradik perempuan dia. Ya, tetapi adik beradik lelaki kita yang lain tak menyusu dengan mak dia. Ha, ya. Jadi adik beradik kita ni boleh kahwin dengan adik beradik dia yang lain. Ha, macam tu. Ya, dia pening sikit kan? Pening sikit tak apa, ya. Nanti kita faham, ya. Ya, sebab mereka tidak menyusu dengan ibumu dan adik beradik lelaki kamu tidak menyusu dengan ibunya. Baik. Okey, yang ketiga. Anak perempuan kepada adik beradik lelaki sesuan. Faham tak? Anak perempuan kepada adik beradik lelaki sesuan. Maknanya kita ada saudara sepupu, ada saudara susuan. Ya. Okey, maknanya kita ada adik beradik lelaki susuan. Ya, kita dengan lelaki tu sama-sama menyusu. Dan dia ada anak perempuan. Kita tak boleh kahwin dengan anak perempuan dia. Ya, sebab ini adalah anak saudara kita sebenarnya. Sebab disebabkan susuan. Ibaratnya macam itulah, ibarat anak saudaralah. Ya. Yang keempat, dia kata anak perempuan kepada adik-beradik perempuan susuan. Ha. Ni dia cerita tentang sebelah perempuan pula. Tadi dia cerita tentang adik-beradik lelaki susuan. Ni kita ada adik-beradik perempuan susuan. Dan dia ada anak perempuan. Anak dia pun kita tak boleh kahwin. Ya, ibarat macam anak saudara. Yang kelima, ibu saudara sesuan, iaitu adik beradik sesuan dengan bapamu. Ha. Ya, maknanya bapa kita bapa sesuan. Ya. Kita macam mana bapa sesuan ni? Okey, macam ni. Kita menyusu dengan seorang ibu sesuan. Dan ibu itu ada suami. Itu dipanggil bapa susuan. Faham tuan-tuan ya? Okey. Jadi adik-beradik bapa ni yang perempuan kita tak boleh kahwin. Ibarat pak cik lah. Ya? Yeah? Okey. Dan menjawab soalan tadi nombor 6. Ibu saudara susuan iaitu adik-beradik susuan dengan ibumu. Ya, maknanya adik-beradik susuan sebelah ibu. Maknanya kita menyusu dengan seorang ibu dan dia ada adik beradik perempuan, kita tak boleh kahwin dengan adik beradik perempuan dia. Sebab apa? Itu ibarat makcik. Ha, ni jawapan dia. Ha, ya? Jadi adik beradik mak susuan tak boleh kahwin, adik beradik bapa susuan pun tak boleh kahwin. Ya? Ha, dia lebih kurang macam, kalau saya tengok kan, dia dah jadi macam anak anak beranak tau. Apa yang haram kepada nasab tu lebih kurang haram juga kepada susuan. Sebab dia dah jadi macam darah daging. Disebabkan susuan tu. Ya, kalau saya tengoklah dia punya susunannya ni. Baik, yang ketujuh dia kata anak perempuan susuan. Iaitu perempuan yang menyusu dengan isterimu. Ha, ini bererti kamu menjadi bapa susuannya. Faham tak? Maknanya saya seorang lelaki. Isteri saya ada menyusukan seorang budak, ada menyusukan anak, dan anak itu ada anak perempuan. Eh? Ada anak perempuan. Maka saya tak boleh kahwin dengan anak itu. Sebab itu ibarat macam cucu. Ibarat macam cucu. Ya? Yeah? Saya ada isteri, isteri saya ada anak susuan, tak kisahlah anak lelaki ke anak perempuan ke, dan dia ada anak perempuan. Daripada mereka saya tak boleh kahwin, ya, ibarat macam cucu juga. Ha, ya. Jadi itulah dia tujuh golongan yang disebabkan susuan kita tak boleh kahwin, ya. Mungkin dulu kita dengar tentang saudara susuan, ya. Rupa-rupanya daripada saudara susuan tu banyak dia punya pecahan-pecahan lagi yang kita nak kena tahu,
ada 7 golongan susuan yang tidak boleh kahwin. Ini haram selama-lamanya. Tak boleh kahwin, haram selama-lamanya. Okay? Baik, ada sikit masa lagi. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ya, bila kita sebut tentang susuan ni, sebenarnya saya nak bagi tahu sedikit. Ya, kami di JAIS, Jabatan Agama Islam Selangor, ya, merupakan jabatan yang pertama saya rasa di Malaysia dan juga di dunia lah, yang ada menyediakan satu, dia panggil My Radha'ah. Ya, kita ada satu skim, dia panggil My Radha'ah. Radha'ah ni apa? Radha'ah ni dalam bahasa Melayu dia susuan lah. Ya, dia panggil My Radha'ah, yang mana kita menggalakkan mana-mana ibu, anak, bapa susuan mendaftarkan susuan mereka di Jabatan Agama. Supaya apa? Supaya tidak berlaku kesalahan daripada sudut perkahwinan di masa akan datang. Ini usaha yang kita dah sedang buat daripada tahun 2018 kalau tak silap saya. Kita dah lancarkan. Jadi tuan-tuan boleh tengok dekat website JAIS, ya, pergi dekat Jabatan Agama Islam Selangor, nanti dia akan keluar, ya, website JAIS dekat belah bawah tu tuan-tuan tengok My Radha'ah. Ya, nanti kita akan daftarkan siapa maknya, siapa bapaknya, siapa anak-anaknya. Ha, ini kita akan daftarkan dan mereka akan dapat kad macam IC, macam lesen tu. Kita panggil My Radha'ah. Jadi dia akan tahu siapa sebenarnya saudari susuan dia. Ha, ini kita tengah usaha buat Jabatan Agama. Jadi tuan-tuan boleh daftar sebenarnya, ya, dapatkan maklumat daripada laman web JAIS. Ya. Ha, sebab kita JAIS yang first buat benda ni. Baik. Baik tuan-tuan, saya sambung sikit, ya, 5 minit. Saya nak habiskan tajuk ni juga supaya pertemuan akan datang kita dah boleh buka bab yang baru, ya. Baik. Seterusnya, haram untuk sementara waktu. Ha, ya, sementara waktu je haram, ya. Selepas tu boleh kahwin. Ha, ya. Jadi kalau kita berminat dekat mana-mana perempuan, ya, ha, kita tak boleh kahwin dengan dia disebabkan ada halangan. Bila halangan tu dah tak ada, kita boleh kahwin dengan dia. Ni maksud dia, eh. Baik. Yang pertama, tak boleh, haram sementara waktu berkahwin dengan dua beradik perempuan sekaligus. Oh, dua-dua dia rembatnya. Kakak dia kahwin, adik pun dia kahwin. Tak boleh lah. Ya, sebab dia adik beradik. Tak boleh. Eh, tak boleh jama' bainal ukhtain. Kita tak boleh kumpulkan, ya, jama'kan kepada dua saudara perempuan, ya. Haram memadukan dua beradik, sama ada kedua-dua beradik itu dari satu keturunan atau dua beradik susuan. Ha, ya, sama ada dia adik beradik keturunan ataupun adik beradik susuan. Ini pun nak kena tahu juga, ya. Ha, jangan kita kahwin, eh, dia bukannya adik beradik pun dengan perempuan ni, tapi rupa-rupanya adik beradik susuan. Ah, sudah pun tak boleh juga sebenarnya. Ya, sebab kalau kita tengok IC, tengok surat beranak, tak sama mak ayah dia. Tetapi rupanya dia saudara susuan. Ah, tak boleh juga sebenarnya, ya. Sama ada akad nikah dengan kedua-duanya dijalankan serentak ataupun pada waktu yang berbeza. Ya. Sekiranya akad nikah dengan kedua-dua beradik tersebut dilakukan sekaligus, kedua-dua akad adalah batal. Jika akad nikah dilakukan pada dua waktu yang berbeza, akad yang kedua adalah batal. Ya, kalau sekali serentak kita nikah, batal. Kata kalau contoh pertama kita nikah dengan kakak, lepas tu kali kedua nikah dengan adik. Tak boleh, yang kedua tu batal. Ya, yang pertama tu kekal. Yang kedua dia kata di sini yang tak boleh, memadukan seseorang perempuan dengan ibu saudara sebelah ibunya atau ibu saudara sebelah bapanya. Maknanya kita tak boleh madukan isteri kita dengan makcik dia. Sama ada makcik belah mak dia, makcik belah bapak dia. Tak boleh. Tak boleh dimadukan. Maknanya kita tak boleh kahwin dua-dua. Dan memadukan seorang perempuan dengan anak perempuan kepada adik beradik perempuannya atau anak perempuan kepada adik beradik lelakinya. Apa ni, Ustaz? Tak faham bahasanya. Senang je. Ya. Yeah?
Kita juga tak boleh madukan isteri kita dengan anak saudaranya. Sama ada anak saudaranya sebelah kakak dia ataupun sebelah abang dia. Sama ada sebelah adik-beradik perempuan dia ataupun sebelah adik-beradik lelaki dia. Tak boleh. Kalau tadi kita tak boleh madukan isteri kita dengan makcik dia, sekarang ni kita pun tak boleh madukan dia dengan anak saudara dia. Atau memadukan seorang perempuan dengan anak perempuan kepada anak lelakinya. Atau anak perempuan kepada anak perempuannya. Ah, macam mana ni Ustaz? Pening kepala bahasanya ya. Senang aja tuan-tuan dan perempuan. Maknanya kita tak boleh madukan isteri kita dengan cucu. Ya? Memadukan nenek dengan cucu. Maknanya kita kahwin dengan perempuan ni, kemudian kita nak madukan pula dengan cucu dia. Tak boleh. Ya, begitu juga sama ada cucu belah anak perempuan dia ataupun cucu belah anak lelaki dia. Tak boleh. Ya? Okey. Okey. Seterusnya kita pergi. Berkahwin lebih daripada 4 orang perempuan. Memang tak boleh lah. Ya, lelaki kota dia 4 sahaja. Ya? Ha, jadi seorang lelaki tidak diharuskan mengahwini isteri kelima. Tak boleh. Ya, kalau nak yang kelima, dia kena tolak satu. Boleh, baru boleh yang kelima tu masuk yang keempat. Ha, ya. Jadi maknanya kalau okay, kita disebabkan kota dah penuh, tak boleh kahwin. Tapi bila kota kosong, boleh kahwin. Ha, ya. Baik, apa lagi? Yang keempat, perempuan kafir. Ya, yang bukan Islam, ha, juga kita tak boleh kahwin lah. Disebabkan dia bukan Islam, tak boleh kahwin. Bila dah masuk Islam, baru kita boleh kahwin dengan dia. Ini dikatakan sementara. Baik, saya laju sikit lagi tuan-tuan. Yang kelima dia kata apa? Perempuan yang sudah berkahwin mempunyai suami. Ha, memang tak boleh. Ya, sebab dia dah kahwin. Kita janganlah pula gatal-gatal pula nak ngusik ya. Lebam biji mata ni ya. Ha, sebab dia isteri orang, tak boleh. Tapi kalau dia dah bercerai ataupun dia kematian suami, ya, habis tempoh iddahnya, boleh tak kita kahwin dengan dia? Boleh. Ha, itu sebab dikatakan haram sementara. Bila kehalangan tu dah tak ada, baru kita boleh kahwin dengan dia. Baik. Yang keenam, perempuan yang masih dalam tempoh iddah pun tak boleh, tuan-tuan ya. Perempuan ini bila diceraikan ataupun kematian suami, dia ada tempoh iddah, dia tak boleh kahwin ketika itu ya dengan orang lain. Tapi bila dah tamat tempoh iddah, boleh tak kita kahwin? Boleh. Ya, kita boleh kahwin dengan dia. Ha, itu dikatakan haram sementara. Okey. Okey, yang terakhir tuan-tuan, perempuan yang diceraikan dengan talak tiga. Tak bolehlah, suami dia tak boleh kahwin dengan isteri dia balik, ya. Suami dah ceraikan isteri talak tiga. Jadi isteri yang suami nak rujuk balik, nak nikah semula tak boleh. Kecuali dengan ada cara dia. Isteri dia ni berkahwin dengan lelaki lain, kemudian disetubuhi, tamat tempoh iddah, kemudian diceraikan, tamat tempoh iddah, baru suami yang pertama tadi boleh kahwin semula dengan isteri yang diceraikan dengan talak tiga. Ini dikatakan haram sementara. Ya, kan? Jadi ada 7 golongan ya yang haram sementara. Ya, untuk kita berkahwin. Jadi kalau ada yang berhajat tu sabar-sabarlah ya. Bila halangannya dah tak ada, insya-Allah mudah-mudahan boleh berkahwin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi kita dah habiskan tajuk tentang perempuan yang haram dikahwini. Kita kena perlu ingat ya, ada 2 ya, ada 2 sebab. Yang satu haram selama-lamanya, yang kedua haram untuk sementara waktu. Yang selama-lamanya tu ada 3 golongan. Ya, iaitu disebabkan keturunan ataupun nasab, yang kedua disebabkan perkahwinan, dan yang ketiga disebabkan susuan. Ya, sementara waktu tu ada dah tadi kita baca ada 7 golongan ya. Jadi mudah-mudahan ya pada malam ini ya kita dapat sedikit ilmu penambahan ya, untuk menambahkan ilmu pengetahuan kita tentang bab fiqh munakahat, dan mudah-mudahan ilmu ini kita kongsikan dengan kawan-kawan kita yang berada di luar sana ya.
Ya, sebab ini adalah penting tuan-tuannya, kita tak mahu esok berlaku kecelaruan keturunan dalam perkahwinan. Sebab kita kahwin ni tujuan kita nak menjaga nasab. Jadi biar kita kahwin tu dengan cara yang betul, ya, kita melahirkan zuriat yang betul, insya-Allah mudah-mudahan, ya. Jadi cukup sekadar itu saja daripada saya. Saya minta maaf kalau ada salah dan silap, ya. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk itu daripada kelemahan saya. Dan saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.